Kira-kira 1,500 tan sisa buangan terjadual disita Jabatan Alam Sekitar Kedah dalam Op Patuh di dua buah kilang di Sungai Petani pagi tadi. Turut disita 100 tan metrik produk plastik yang telah disiap diproses dan 100 tan metrik produk plastik. Menteri Sumber Asli dan Kelestarian Alam Nik Nazmini Ahmad berkata premis berkenaan didapati melakukan pemulihan kembali luar tapak buangan terjadual tanpa kelulusan laporan penilaian kesan kepada alam sekeliling EIA dan lesen daripada JAS. Selain melakukan aktiviti kitar semula plastik tanpa kelulusan EIA. Sepatuh yang dilaksanakan pada hari ini ialah sejajar dan bertepatan dengan aspirasi untuk menjalankan pemutihan terhadap industri haram di negeri Kedah. Dan ini bertujuan untuk memastikan aktiviti yang dijalankan mematuhi undang-undang dan tidak merosakkan alam sekitar, merisikokan kesihatan masyarakat setempat serta menyebabkan ketirisan hasil negeri dan negara. NRES sentiasa komited untuk memastikan semua industri yang beroperasi mematuhi AKAS serta lain-lain perundangan yang berkaitan. Beliau bercakap kepada pemberita selepas menyertai operasi tersebut di Sungai Petani, Kedah. Premis disiasat di bawah Seksyen 18 Akta Kualiti Alam Sekeliling 1974.